Pemilik bukan saja perkara baru apabila berlakunya kes kecurian motosikal. Kes kecurian motosikal adalah penyumbang utama kepada peningkatan jenayah indeks terutamanya di kawasan perumahan. Adik, nanti kat kedai sampai kat kedai kena pergi. Adik nak boleh main apa lagi? Adik nak boleh main dan beglek. Okey, nanti kalau dah sampai tu, adik cari jangan main apa. Dan cuba bayar. Kita beli ya. Okey, dah. Eh, adik! Mana motor kecil ni? Awak, abang. Abang letak tahu mana tadi? Abang letak tahu ni tadi, adik. Abang nak start je tadi. Abang nak, adik. Alamak. Adik. Aduh. Macam mana kita nak jalan ni? Aduh. Alamak. Adik. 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 Tambah cuma ada apa ni? Cik. Tadi saya pergi motor tadi. Ya, ya. Saya naik ambil. Besar je. Tapi. Tadi, alah betul lah saya tertinggal kunci tadi. Aduh, cuman. Okey, okey. Satu lagi, cakap, sabar-sabar. Balai Bahampiran, buat report kilang kecil fizikal. Ya? Tolong, tolong, cik, cik. Okey, baik. Cuman. Ya, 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 ya. Okey, cik. Okey, okey. Alamak ni. Cik. Ops. Yatin, cik. Yelah. Kami dalam bulan ini saja laporan kehilangan motosikal dua kali. Itu belum jenayah lain lagi. Isap dadah. Cuyang malam di malam hari. Banyak ni lah. Saya selalu pegawai komuniti di rumah kaum sahaja yang bertanggungjawab lah. Untuk memastikan keamanan Kementerian terjaga. Lime sini. Oh. Kita nak buat apa tu dia? Dah terbalik. Okey, malam kita adakan. Ya, kita bawa rondaan sana. Begitu untuk yang lain, kumpul malam ni. Baik, ya. Okey, dah minum dah. Belum lagi tu. Kita nak. Apa gambar? Ya. Skuad kau tu. Siapa? Baju pun baju. Penubuhan skim rorai sukarelawan SRS di setiap kawasan rukun tetangga KRT Dingeri. Ini disifatkan terus relevan sekaligus mampu membantu pihak berkuasa menangani dan mengurangkan kes jenayah. Kepentingan SRS sebagai mata dan telinga pihak berkuasa dalam menjaga keharmonian dan perpaduan. Thank you.